Mak aku bate kaya nya do dengar. Yo ada ni batu mana ada gunting. Ya dia ada gunting lah. Kan gunting ni ano. Maka tadi dulu. Bate dah buat. Dalam hidung dia dah. Harga. Rumah mampun tamat madang dulu. Baru motif jarunya lagi bro. Ni ah. Mampu dah berada dah. Mampu dah lawa. Mampu dah lawa. Bela dah lawa yang kontinor. Kontinor kena ayu deh.